Selamat datang ke penerokaan mendalam kita hari ini untuk membincangkan sains tingkatan 4. Cuba anda bayangkan situasi ini. Anda sedang rancak bersembang di kafe dan tiba-tiba kawan di depan anda pegang leher dia. Ya, muka jadi kebiruan dan tak boleh bernafas. Betul. Anda ada kurang daripada 3 minit sebelum sel otak dia mula mati. Jadi, fokus perbincangan kita hari ini adalah bab 2, iaitu bantuan kecemasan. Tepat sekali. Misi kita hari ini sebenarnya cukup jelas. Kita nak bantu anda menguasai definisi penting, peperiksaan dan prosedur keselamatan yang betul. Ya, bukan saja untuk tolong anda dapat markah tinggi dalam Dewan Periksa nanti, tapi kemahiran ini memang mampu menyelamatkan nyawa di dunia sebenar. Sebab bila panik melanda, kita senang jadi kaku kan? Tapi bila kita ada struktur pengetahuan yang jelas, kita boleh buang rasa panik tu dan bertindak dengan berkesan. Betul tu. Kita perlukan pelan tindakan yang spesifik. Jadi sekarang, mari kita bincangkan bab 2.1. Baik, bahagian ini memfokuskan kepada CPR atau nama saintifiknya resusitasi kardiopulmonari. Untuk definisi peperiksaan, anda perlu ingat yang CPR ini ialah gabungan teknik tekanan di bahagian dada. Dan juga hembusan mulut kan? Betul. Tekanan dada dan hembusan ke dalam mulut mangsa. Tujuan utama dia cuma satu, iaitu untuk mengembalikan degupan jantung dan pernafasan. Jadi kita lakukan CPR ni bila individu tu tiada respons, tiada pernafasan atau tiada nadi. Ya, macam akibat serangan jantung, renjatan elektrik, lemas ataupun panahan petir. Semua insiden ni boleh buat sistem dalaman tertutup secara tiba-tiba. Tapi secara realistiknya, kalau saya nampak orang rebah, saya mungkin takut nak terus tekan dada dia. Risau tersalah langkah pula. Apa prosedur keselamatan yang betul sebelum kita mula menekan? Langkah keselamatan pertama adalah sentiasa periksa respons. Anda tepuk bahu mangsa dan tanya dengan kuat, adakah anda okey? Kalau tak ada jawapan, terus hubungi 999. Faham? Lepas tu kita pastikan saluran pernafasan dia terbuka kan? Ya, dongakkan sedikit kepala mangsa. Selepas itu, barulah kita mulakan 30 tekanan dada. Kedalaman tekanan mesti di antara 5 hingga 6 cm. Oh, dalam juga tu. Kadar laju dia pula macam mana? Pada kadar 100 hingga 120 tekanan seminit. Lepas tu, ia akan disusuli dengan 2 hembusan mulut. Tunggu sekejap. 5 hingga 6 cm tu agak dalam. Risau juga patah tulang rusuk. Tapi, adakah tangan kita pada dasarnya bertindak sebagai pam jantung mekanikal sementara? Ya, memang tepat sekali. Bila jantung berhenti, ia tidak lagi mengepam darah. Jadi, tekanan yang dalam tu diperlukan untuk memerah jantung mangsa di antara tulang dada dan tulang belakang. Kiranya perahan mekanikal inilah yang akan mengepam darah beroksigen tu. Betul, terus ke otak mangsa. Kalau kita takut dan tekan terlampau perlahan, oksigen tak akan sampai dan kerosakan otak kekal boleh berlaku. Jadi kita gunakan tangan sebagai pam hidrolik manual untuk jantung yang terhenti. Tapi bagaimana pula jika jantung berdegup normal, cuma udara terhalang secara fizikal oleh seketul makanan? Ya, itu memang situasi yang kritikal. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.2. Ya, di sinilah terletaknya keperluan untuk Heimlich Maneuver. Ini adalah bantuan kecemasan khusus untuk mangsa yang tercekik. Tercekik ni mendebarkan. Secara klinikalnya, dan ini poin penting yang selalu ditanya dalam silibus peperiksaan sains, apakah tanda-tanda refleks yang perlu kita perhatikan? Anda perlu cari 3 tanda utama. Pertama, mangsa biasanya akan pegang leher dengan kedua-dua tangan secara refleks. Kedua, bibir dan kulit mereka berubah kebiruan. Sebab mereka kekurangan oksigen kan? Betul. Dan yang ketiga, mereka akan sukar bernafas serta tidak boleh bercakap atau batuk langsung. Sejujurnya, jika saya melihat situasi macam tu, naluri pertama saya mungkin adalah terus menepuk belakang mangsa dengan sekuat hati. Bukankah itu yang biasa orang buat? Itu satu kesilapan biasa yang sangat berbahaya. Menepuk belakang mangsa yang sedang berdiri, kadang-kadang boleh menolak objek itu masuk lebih dalam ke dalam trakea. Oh, wow.
Bahaya tu. Jadi apa prosedur keselamatan yang betul? Prosedur keselamatan Heimlich manual menggunakan hukum fizik tubuh manusia. Anda berdiri di belakang mangsa dan bongkokkan sedikit badan mereka. Kemudian genggam tangan kanan anda di antara pusat dan bawah rusuk. Okey, letak genggaman kat perut. Ya. Lepas tu letak tangan kiri di atas genggaman tadi dan sentak ke atas dengan kuat dan cepat. Apa yang berlaku di dalam badan apabila kita menyentak ke atas tu? Tindakan menyentak tu sebenarnya menekan diafragma mangsa ke atas secara mengejut. Ia macam mengubah paru-paru mangsa menjadi seperti botol sos yang dipicit dari bawah. Wah, perumpamaan yang menarik. Ya, udara yang terperangkap di dalam paru-paru tu akan dipaksa keluar dengan kelajuan tinggi dan menembak makanan yang tersumbat tu keluar bak peluru. Wow, kita menukar paru-paru menjadi senapang udara sementara. Sangat cool. Tapi ini mendebarkan. Bagaimana pula jika kita keseorangan dan tiba-tiba tercekik? Anda masih boleh selamatkan diri sendiri. Lakukan kedudukan tangan yang sama di perut, tapi cari objek keras separas pinggang macam penyadar kerusi atau bucu meja. Jadi, kita tekan perut pada bucu meja tu? Ya, bongkokkan badan dan tolak badan anda ke arah objek tersebut dengan kuat untuk menghasilkan tekanan dalaman yang sama. Sangat praktikal. Jadi, jika kita rumuskan keseluruhan perbincangan ini, apakah benang merah yang mengaitkan kedua-dua topik bantuan kecemasan ini? Kunci utama kepada kedua-dua kaedah bab 2 ini hanyalah satu, iaitu memastikan bekalan oksigen ke otak manusia tidak terputus. Sama ada pam darah secara manual ataupun guna tekanan udara tadi kan? Betul. Sama ada CPR atau Heimlich manual, objektif mutlaknya adalah mengelakkan sel otak daripada mati. Ilmu sains tingkatan 4 ini terenjata bukan sekadar untuk lulus peperiksaan, tetapi kemahiran hidup yang amat kritikal. Ya, betul tu. Ia membuatkan kita terfikir, pernahkah anda mengambil tahu siapa di sekeliling anda, sama ada di rumah atau di tempat kerja, yang sebenarnya terlatih dalam CPR. Ilmu ini mungkin penentu talian hayat seseorang yang anda sayang suatu hari nanti. Jumpa lagi.